Dan itu. Saya harap breakfast hari ini tidak begitu mengkalak yang berhormat untuk lebih agresif. Ya, saya harap tidak ada apa-apa kekecewaan lah. Karena baru tadi kami bincang mana dengan KPI. KPI hari ini KPI pun gagal. Tengok mana menteri? Ya, mana menteri? Ya, dia berhormat, depan kita. Lagi menteri-menteri gagal nah, dalam KPI. Yang kita bincang tadi KPI apabila berbahas mesti ya. Ya itu KPI, KRA semua gagal. Tengok mana tu? Kosong saja. Ibu Timur, KPI ya, yang terus saya maksudkan akan ini KPI macam pematang pau kalau berbahas. Baik, semalam apabila perbahasan tangguhkan, saya ada sebut mengenai yang berhormat menteri daripada pembangunan luar bandar, kalau tak silap, ada berdiri dan dia ada mencela dan kata bahawa apa perbezaan, tidak ada kesalahan, kesilapan dalam apa yang berlaku di Perak ialah mengenai perampasan kuasa. Oleh kerana saya ada sebut perampasan kuasa ialah unethical, undemocratic, illegal, unconstitutional. Dan itulah satu unsur utama kenapa adalah krisis credibility, integrity, legitimacy yang dihadapi oleh Perdana Menteri. Yang kita kenapa tidak ada political honeymoon, kita tidak ada harapan rakyat bahawa adalah permulaan yang baru. Dan yang berhormat kata apa perbezaan, oleh kerana Pakatan Rakyat pun mahu harap dapat ahli-ahli Parlimen Barisan Nasional berpandang kepada defect kepada Pakatan Rakyat. Ada satu perbezaan yang besar. Apa yang berlaku di Perak, perampasan kuasa ialah unethical, illegal, unconstitutional. Unethical oleh kerana berasaskan kepada tiga kata kita, kata politik. Tiga ahli-ahli Dewan Undangan Negeri dalam Perak yang buat berlaku apa yang tidak sangat dishonorable nanti. Saya akan bagi jalan. Jangan takut. Bukan peraturan mesyuarat. Oh, oleh kerana Barisan Nasional sekarang tak ada striker yang berhormat perlu untuk menghalang saya ucapan. Ucap. Dalam peraturan mesyuarat. Kerana striker Barisan Nasional. Striker habis. Yang berhormat, dia ketagih tu. Oh, boleh, boleh. 36-2. Dia mengatakan Menteri Besar Perak yang ada illegal, sedangkan keputusan mahkamah sudah dibuat dan rayuan dibuat oleh Bukit Kandang. Itu bukan penjelasan. Ini apa itu? Duduklah, saya belum habis lagi. Peraturan mesyuarat apa? 36-2. Ya, Mat. Saya bagi penjelasan, ya, Mat. Ya. Ya. Jadi dia membangkitkan perkara, dia mengatakan haram dan sebagainya Menteri Besar, sedangkan ini masih dalam rayuan oleh Bukit Gantang. Saya tak cakap mengenai Menteri Besar. Mana saya sebut Menteri Besar balik? Saya belum habis. Sikit lagi. Ya, Mat. Ya, Mat, dengar saya punya cakap juga. Saya tahu. Kalau dah sebut, Ya, Mat, tak payah ulang. Tak payah ulas. Sebab itu hari Batu Gajah menyebut bahawa dia minta pandan tarik balik. Batu Gajah ini apa nak ada bukan ucapan. Ya, Mat. Sudahlah, Mat. Duduk, Ya, Mat. Duduk, Ya, Mat. Yang berhormat. Yang berhormat, duduklah, Ya, Mat. Duduk, Ya, Mat. Saya buat keputusan. Ipoh Timur duduk. Batu Gajah itu hari minta tarik balik. Dia kata Ipoh Timur. Hari itu hari lah. Hari inilah. Bukan malu. Kita tahu. Balik Batu Pahat lah. Sabar dari Batu Pahat. Balik Batu Pahat. Kalau Ipoh Timur bukan boleh makhluk. Benarkah? Saya tak benarkan. Yang berhormat. Saya tak benarkan. Okey, Yang Berhormat. Duduk, Yang Berhormat. Ya. Terima kasih. Duduk, Yang Berhormat. Sebenarnya, Yang Berhormat, dalam peraturan mesyuarat kita, Yang Berhormat, tidak ada perhubung kait di antara parlimen dengan kerajaan negeri. Yang di bawah 36 itu keseluruhannya ialah untuk memprotek ataupun menjaga institusi di peringkat persekutuan. Jadi saya berharap ini dipaham apa cakapan saya. Jadi dalam keadaan semikian, kadang-kadang kalau ada orang mengkritik kerajaan negeri, payah hendak kita halangkan oleh kerana dia tidak termasuk dalam peraturan 36, Yang Berhormat. Mana-mana ini bukan kes mahkamah ke 36-2 yang disebut yang, itu yang kes berhormat, mahkamah? Yang Berhormat, saya mengetahui sub judice punya prinsipal, Yang Berhormat. Saya pernah menghadiri kursus, saya mudah pernah menghadiri seminar berhubung dengan sub judice prinsipal, Yang Berhormat. Saya faham, Yang Berhormat. Ini kes mahkamah, Tuan Speaker. Tak faham, balik Batu-Bat. Alah, Ipoh Timur bukan balik Batu-Bat. Balik Batu-Bat.
Batu gajah kat sini bukan makhluk. Apa ini? Kacau-kacau, kaki kacau. Dan tidak, saya tidak, tak sebut mengenai state matters. Saya mengenai kesihatan demokrasi di negara kita. Demokrasi. Dan saya kata bahawa apa yang berlaku ialah illegal, dan saya jawab apa yang berlaku menteri semalam mencela. Kenapa? Apa perbezaan? Saya kata perbezaannya besar. Apa yang berlaku ialah unethical oleh kerana berasaskan tindakan laku yang tidak honorable. Tiga orang Dewan Undangan Negeri sehingga hari ini tak berani tampil ke hadapan kalangan orang ramai, jumpa pengundi-pengundi itu pun oleh kerana mereka tahu apa mereka buat ialah sangat malu. Dan mereka tak berani jumpa orang ramai. Itu dishonorable. Kalau orang yang mau tukar fikiran boleh, tetapi honorable, sebab-sebab honorable, rela jumpa rakyat, menerangkan kepada rakyat kenapa dia ada tukar fikiran. Tetapi tiga-tiga kata ini tak berani. Itu sebab itu unethical. Dan saya kata illegal, unconstitutional. Sebab mungkin it's betul-betul adalah saya tidak mahu subjudis atau apa-apa. Tetapi prinsip utama ialah kalau ada mahu pertukaran satu kerajaan, perlulah satu parlimen atau state assembly di mana satu undi percayaan dikemukakan, dan di mana kalau kerajaan kalah, tukar kerajaan. Ini tak berlaku. Dan semalam saya berkata, Yang Berhormat Perdana Menteri, Yang Berhormat dari Pekan patut datang ke dewan yang ini dengan dapat satu undi kepercayaan, tapi takut tak boleh dapat sokongan semua ahli-ahli parlimen Barisan Nasional. Tak sendiri pun takut. Sebab itu no vote of confidence sekarang di hadapan sini. Yang Berhormat daripada Batuat bolehkah garanti kalau ada vote of confidence bahawa 100% ahli-ahli Barisan Nasional akan sokong? Tak berani, dia tahu pun tidak dapat 100%. Kerajaan Perpaduan pun takut. Nanti boleh jawab. Kita tak tahu, tak beranilah. Takut kata 100% ahli-ahli Parlimen Barisan Nasional akan sokong, tak ada sokong, kita tahu. Dan kedua, kenapa? Itu dua sebab. Perbezaan. Tentulah kalau ada ahli-ahli Parlimen Barisan Nasional yang mahu menyertai perkataan rakyat, kita welcome. Tetapi atas asas prinsip oleh kerana mereka fikir bahawa itu baik untuk negara. Bukan oleh kerana mahu menjadi katak politik, mahu jadi oportunis. Tidak. Kita tidak mengalu-alukan oportunis. Tetapi kalau ahli-ahli Parlimen Barisan Nasional termasuk Yang Berhormat dari Batu-Bahat, kalau mahu datang sini, oleh kerana percaya apa perkataan rakyat sekarang berjuang, kita open arms, welcome. Tetapi mesti rela jumpa rakyat dan satu masa untuk mengadakan satu pilihan raya kecil. Itulah perbezaan apa yang berlaku pendirian Pakatan Rakyat dan apa yang berlaku mengenai perampas kuasa dalam Perak yang menjadi satu Achilles heel kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Oleh kerana ini menunjukkan bahawa Yang Amat Berhormat Perdana Menteri tidak committed kepada prinsip-prinsip demokrasi, kepada prinsip-prinsip beretika. Saya harap Yang Berhormat fahamlah. Dan